Terima kasih Tuan Yang di-Pertua atas keizinan yang diberikan kepada kewalaurus untuk mengambil bahagian dalam usul berbahasa menjunjung kasih titah duli yang Maha Mulia tuanku Yang di-Pertua Agong pada hari ini dan dalam dalam mesyuarat pertama penggal kelima Parlimen ke-15. Tuan Yang di-Pertua, saya ingin merujuk kepada titah duli yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong pada dalam para tiga mengenai tumpuan RMK 13 iaitu kesejahteraan rakyat terhadap bidang kesihatan. Saya ingin membawa perhatian Dewan Yang Mulia ini kepada satu baras senyap yang sedang membunuh modal insan rakyat, terutamanya anak muda kita. Mengenai, mengikuti, mengikut laporan Malaysia Global AIDS Monitoring 2025, negara kini berhadapan dengan perubahan punca jangkitan yang sangat membimbangkan. Hari ini 96% jangkitan baru HIV di negara kita berpunca daripada transmisi seksual. Statistik menunjukkan 44% daripada pesakit HIV baru adalah adalah daripada golongan belia berusia 20 hingga 29 tahun. Majoritinya melibatkan lepasan sekolah dan pelajar IPT kita sendiri. Pendedahan Timbalan Menteri Pendidikan mengenai 222 pelajar IPT dikesan positif HIV sepanjang tahun 2024 yang menyumbangkan kepada rekod 1,091 kes dalam kalangan pelajar IPT sahaja dalam tempoh 4 tahun dari 2021 hingga 2024. Tuan-tuan, yang lebih menggerunkan kita ialah Laporan Malaysia Global AIDS Monitoring 2020 juga mendedahkan bahawa 64% daripada jangkitan baharu HIV ini adalah daripada kumpulan Men's Sex Men dengan izin, MSM. Persoalannya, mengapa wujud ketidakteraturan tak habis urus di mana agensi kerajaan seolah-olah takut untuk menyentuh golongan LGBT ini. Sedangkan data statistik secara jelas menunjukkan bahawa budaya ini sebagai punca klinikal yang sangat nyata. Kaitan ini tidak berhenti pada HIV saja. Kita juga tidak boleh mengabaikan lonjakan kes jangkitan kelamin yang lain ataupun STD, Sexual Transmitted Disease dengan izin. Data KKM menunjukkan kes sifilis di peringkat nasional melonjak naik daripada 2,591 kes pada tahun 2000, 2, 2, 2, 2017 kepada 4,669 kes pada tahun 2025 di hampir semua negeri, terutamanya di Pulau Pinang, Selangor dan Sarawak. Malah statistik Kementerian Pendidikan mencatatkan selama 913 remaja sekolah terlibat dengan jangkitan STD dalam tempoh 2018 hingga 2022. Ini adalah bukti jelas bahawa budaya LGBT ini bukan saja meruntuhkan moral tetapi secara langsung menjadi vektor utama penularan penyakit yang membebankan sistem kesihatan negara. Tuan Ida Betul, saya menghargai jawapan Menteri Kesihatan mengenai komitmen terhadap program PrEP atau Pre-Exposure Prophylaxis. Namun, KKM tidak boleh bekerja secara silo. Jika KKM hanya fokus kepada pemberian obat tetapi punca klinika Punca yang kritikal iaitu budaya LGBT terus dibiarkan menular tanpa kawalan Maka kita hanya merawat simptom tanpa mematikan punca sebenar jangkitan tersebut Merujuk kepada jawatan, jawapan Menteri yang menyatakan keterbukaan KKM Untuk menambah baik dasar PrEP Saya ingin bertanya, jauh manakah jaminan KKM Bahawa langkah-langkah ini bukan hanya sebagai garis panduan di atas kertas sahaja Tetapi benar-benar mampu Menterjemahkan prinsip makasih syariah dalam aspek pencegahan kemudaratan tingkah laku yang menjadi punca utama penyakit ini Sebagai cadangan bersepadu, saya mengesurkan agar KKM tidak lagi bertindak secara terasing Sebaliknya mengetuai suatu kolaborasi proaktif rentas kementerian bersama KPT, KPM dan agensi, -agensi agama Untuk memastikan setiap intervensi klinikal wajib disatukan dengan modul perubahan tingkah laku bagi memeteras budaya LGBT dan seks bebas. Supaya kita tidak sekadar bangga merawat kesan klinika, tetapi pada masa yang sama, tanpa sedar kita menyumbang kepada normalisasi gaya hidup yang songsang, yang akhirnya membebankan sistem kesihatan awam dan masa depan modal insan negara. Tuan Dia Betua menyentuh mengenai reformasi federalisme Penerus ingin merujuk kepada titah Duli Yang, Duli yang Maha Mulia yang dipertuan agung pada para 20 yang berbunyi dengan izin. Kita sewajarnya kembali kepada nilai asal pembentukan Malaysia iaitu perpaduan dan hormat menghormati serta kerjasama erat antara negeri-negeri dan kerajaan persekutuan. Namun, sehingga kini masih wujud ketidaksamarataan layanan ataupun double standard dengan izin yang sangat ketara terutamanya dalam kesimbangan pembangunan wilayah. Adakah kriteria agihan dana pusat hari ini bergantung kepada warna warna politik negeri atau berdasarkan pada keperluan rakyat yang sebenar? Sebagai contoh, projek lebuh raya Pantai Timur Fasa 3 LPT3. Projek ini telah pun diumumkan sejak rancangan Malaysia ke-9 pada tahun 2006. Namun selepas dua dekad dan walaupun kajian awal telah siap pada Ogos 2022, layak Pantai Timur, Terengganu dan Kelantan terus hampa apabila LPT3 masih tidak disenaraikan dalam RMK13 maupun Belanjawan 2026. Apa yang mengecewakan kami adalah sikap double standard yang semakin nyata dalam agian peruntukan infrastruktur nasional. Jawapan yang kami terima ialah kerajaan hanya ingin meneliti cadangan pengusahaan LPT3 yang dianggarkan bernilai atau kos RM9.8 bilion itu untuk diswastakan. Itu yang dipertua. Soalan saya ialah setelah menanti selama 20 tahun sejak RMK9, adakah ini sahaja jawapan kerajaan persekutuan kepada 3.14 juta rakyat Terengganu dan Kelantan? Adakah nasib jutaan rakyat ini hanya layak diserahkan kepada bebanan tol pengswastaan nanti? Bandingkan dengan projek RRT Laluan Mutiara di Pulau Pinang yang kini dilaporkan melonjak nilainya sehingga RM17.3 bilion. Yang sangat mengejutkan ialah bila projek ini mendapat istimewaan untuk dibiayai sepenuhnya oleh kerajaan pusat sedangkan bola, untuk bola nerus. untuk di swastakan. Tuan ya betul. Ini adalah bukti jelas wujudnya kesedak imbangan pengagihan fiskal yang bersifat terpilih dan sangat tidak adil. Kami mendesak agar kerajaan pusat kembali Bersemangat semangat perjanjian Malaysia 1963 Kuala yang tekankan latihan baginda yang dituan agung untuk mengharamkan hak negeri kita tak bagi uh, ruang masa tak cukup ni hmm. tuan yang dia begitu juga dalam sektor maritim pelabuhan kemaman adalah badan berkanun persekutuan di bawah kementerian pengangkutan MOT namun ia seolah-olah menjadi anak tiri dalam agihan dana sehingga kini Pengurusannya masih berkongsi dengan lembaga pelabuhan Kuantan Namun yang kita lihat keutamaan dana persekutuan lebih banyak tertumpu kepada Kuantan. Pelabuhan Kuantan mendapat peruntukan daripada kerajaan pusat melalui geran infrastruktur berjumlah lebih RM1 bilion untuk pembinaan pemecah ombak breakwater. Sebaliknya pelabuhan Kemaman hanya bergantung kepada pelaburan GLC negeri melalui Epic Berhad dengan berjumlah RM3 bilion untuk naik taraf kemudahan tanpa peruntukan daripada kerajaan persekutuan. Saya tidak mempertikaikan kepulauan negeri jiran tapi saya persoalkan keadilan agihan. Mengapa Terengganu yang menyumbang hasil royalti petroleum yang begitu besar pada negara dipinggirkan daripada peruntukan infrastruktur persekutuan yang, yang kritikal ini? Adakah struktur tabi urus yang dikongsi dengan pelabuhan Kuantan hari ini telah menyebabkan keperluan strategi dan agihan pelaburan kemaman, pelabuhan, pelabuhan kemaman terpinggir dalam permohonan geran tahunan di peringkat kementerian? terus mohon penjelasan Adakah terdapat kekangan sistemik yang menghalang lembaga pelabuhan kemaman daripada mendapat akses dana persekutuan yang adil? Kerajaan persekutuan mesti menyahut seruan titah yang dipertuan yang dipertuan agung untuk menghormati hak kerajaan negeri dan pembangunan wilayah yang adil. Maka seruan saya kepada kerajaan ialah untuk menstruktur semula takbir urus dengan menjadikan kedudukan lembaga pelabuhan kemaman dapat berkuasa penuh justru keutamaan khusus dapat diberikan juga kepada, kepada pelan pembangunan jangka panjang pelabuhan Kemaman Kelab. Dengan jangkaan lonjakan kargo sehingga 7 juta tan setahun yang akan menjamin kelestarian rantai yang bekalan petroleum nasional malah mempercepatkan peranan Kemaman sebagai hub maritim hijau di bawah pelan hala tujuh peralihan tenaga negara NETR bagi macu pertumbuhan ekonomi Malaysia di persada antarabangsa. Kulus juga menuntut komitmen peruntukan persekutuan bagi projek naik taraf pelabuhan kemahaman ini. Seterusnya, Tuan Yang Di-Pertua, saya ingin membangkit beberapa isu tempatan, isu kawasan saya. Pertama, berkaitan dengan status program residensi rakyat atau PRRJRAM, yang dahulunya dikenali sebagai PPRJRAM. Saya dipahamkan projek ini kini berada dalam fasa penganugerahan tender yang dijangka selesai pada akhir tahun ini. Tuan Yang Di-Pertua, rakyat Kuala Nerus setelah lama menanti projek ini dimulakan. Saya menuntut kami iman serius daripada KPKT agar proses peranugerahan ini tidak lagi tertangguh dan apakah jaminan kementerian bahawa kontrak yang bakal dipilih nanti benar-benar mempunyai, mempunyai dan keizinan financial and technical capability yang kukuh bagi memastikan projek ini tidak tersangkut di tengah jalan. Saya mendesak agar KPKT mempunyai mekanisme pemantau rapi, close monitoring kita tidak mahu proses ketulusan tender ini akhirnya sekadar menjadi alasan birokrasi yang melengah-lengahkan pembinaan rumah mahu milik di Kuala Nus. Terus ini saya ingin membangkitkan isu projek bekalan air luar bandar BALB di kampung Kubang Jela yang merupakan sebahagian daripada skop kerja naik taraf sistem agihan air untuk mengatasi masalah tekanan rendah di kawasan Kuala Projek ini sepatutnya siap pada 22 Ogos 2023 dan dimaklumkan kini projek ini di bawah selisan Arisa Engineering. Ini telah pun ditamatkan. Ini terminated kerana kegagalan kontraktor melaksanakan projek. Kontraktor sudah ditamatkan. Kementerian sudah bertukar nama. Jadi apakah langkah seterusnya yang akan dibuat oleh kementerian untuk menyelesaikan masalah ini? Saya mohon penjelasan daripada KKW bila pelantik, bilakah pelantikan kontraktor filamak akan dikeluarkan dan apakah alasan baik bagi pihak kementerian mengingat masa yang terlalu lama sedangkan tarikh siap asal sudah melepasi tempoh 2 tahun dan akhirnya Tuan Dipertua sebagai penutup saya ingin tegaskan bahawa integriti tidak akan wujud tanpa keadilan dan kesihatan rakyat tidak akan mungkin terjamin tanpa kekuatan moral kita tidak boleh berdiam diri melihat ketempangan dalam pluralisme saya mendesak kerajaan agar segera membetulkan semua amalan double standard dalam agen fiskal negara pada masa yang sama Perkuatkanlah polisi kesihatan awam. Bukan hanya pelan klinika sahaja. Tapi dengan suntikan nilai jati diri yang utuh. Kita bertanggungjawab pada sejarah. Kita tidak boleh biarkan anak cucu kita mewarisi sebuah negara yang miskin dengan prinsip dan nilai-nilai moral. Sekian penerus mohon menyokong usul perbahasan titah dulia maha mulia yang dipertuan agung pada sesi ini. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.